Agong murka isu stokin tertera kalimah Allah. Kerajaan diminta bahagi peruntukan sama rata di semua negeri. Lantang kritik negara barat, Perdana Menteri dapat perhatian antarabangsa. Zaid Ibrahim gesa Datuk Seri Anwar bersuara isu boikot. Menteri Agama saman Papa Gomo kerana ingkar penghakiman. Penduduk Kelantan kecewa masalah air masih teruk walaupun tarif dah naik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya, Mirakilah dalam NetStamp News edisi petang 19 Mac 2024 bersamaan 8 Ramadan 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStamp TV dan follow Facebook NetStamp Malaysia. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim murka dan duka cita berhubung isu penjualan stokin tertera kalimah Allah di rangkaian kedai serba nikah. Sultan Ibrahim bertitah ketika berangkat ke istiadat pembukaan penggal ketiga Parlimen ke-15 di Parlimen bulan lalu. Baginda mengingatkan semua lapisan masyarakat menjaga keharmonian negara dan tidak memainkan isu sensitif melibatkan agama, kaum dan raja. Sri Paduka mahu tindakan sekeras-kerasnya diambil terhadap pihak didapati bersalah dalam isu berkenaan berdasarkan siasatan pihak berkuasa. Baginda juga berkata baru sahaja menegur dan mengingatkan akan kepentingan rakyat berbilang bangsa bersatu padu dan menghormati antara satu sama lain dalam titah sulung baginda di Parlimen tetapi timbul perkara sebegini. Sultan Ibrahim bertitah tidak masuk akal sebuah syarikat dengan kaki tangannya terdiri warga negara Malaysia tidak peka dengan perkara sedemikian. Sudah sekian lama kita hidup dalam sebuah negara majmuk, kesilapan isu agama dan kaum sebegini tidak boleh diterima dan dibenarkan untuk berlaku sekali lagi, titahnya. Dalam situasi yang sama, Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim menzahirkan harapan agar perhatian dan peruntukan dibahagikan secara saksama kepada semua bandar di 13 negeri seluruh Malaysia. Seri Paduka Baginda bertitah sekiranya semua negeri dapat dibangunkan bersama, penghijrahan penduduk ke pusat bandaraya dapat dikurangkan dan kesesakan akan lebih terkawal. Baginda turut persoalkan adakah disebabkan wilayah ini ditadbir secara terus oleh Kerajaan Persekutuan, peruntukan pembangunan ditumpukan kepada tiga wilayah ini sahaja. Seri Paduka Baginda bertitah demikian pada titah diraja sempena istiadat pengurniaan darjah kebesaran, bintang dan pingat wilayah Persekutuan 2024 di Istana Negara. Sultan Ibrahim turut menyeru Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL agar sentiasa memantau kebersihan selain turut mengingatkan seluruh rakyat Malaysia supaya tidak sesuka hati membuang sampah merata-rata. Datuk Seri Anwar sekali lagi mendapat perhatian antarabangsa apabila mengkritik negara-negara barat semasa sidang media bersama Chancellor Jerman Olaf Scholz di Berlin pada 11 Mac semasa lawatan rasmi 6 hari ke Jerman kerana kegagalan mereka bertindak terhadap kekejaman Israel di Gaza. Kritikan lantang Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadap negara-negara barat kerana tidak bertindak terhadap kekejaman Israel di Gaza semasa lawatan rasmi beliau ke Jerman baru-baru ini menjadi peringatan bukan sahaja di Eropah tetapi juga di Atlantik Utara termasuk Amerika Syarikat. Timbalan Pengarah Eksekutif Institut Asia Eropah, Universiti Malaya, Profesor Madia Roy Anthony Rogers berkata, gesaan Anwar tepat pada masanya kerana pemimpin barat yang memperjuangkan hak asasi manusia dilihat bersatu mengutuk Rusia dalam konflik Rusia-Ukraine tetapi mempamerkan dikotomi ketika menangani isu Palestin-Israel. Anwar mempersoalkan kemanusiaan barat dan mengutuk sikap selektif dan ambivalen mereka terhadap konflik itu.
Kritikan Datuk Seri Anwar terhadap kurangnya tindakan negara barat terhadap kekejaman Israel di Gaza meraih sokongan individu berpengaruh dalam pelbagai bidang di seluruh dunia. Roy Anthony menekankan bahawa pendirian Datuk Seri Anwar menunjukkan Malaysia yang bukan sebuah negara besar walaupun di Asia Tenggara sanggup dan berani untuk membuat sesuatu tanpa rasa takut atau pilih kasih walaupun di tengah-tengah Eropah seperti di Jerman. Bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim menggesa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menghentikan gesaan UMNO supaya memboikot kedai serba nekat KK Mart berhubung penjualan stoking tertera kalimah Allah. Zaid berkata Perdana Menteri kini mesti bersuara kerana isu boikot bukan perkara kecil. Menurut beliau, tidak mengapa untuk marah apabila Islam dihina, tetapi seseorang itu perlu khusus untuk menghalakan kemarahan kepada sumber yang betul. Pada Sabtu lalu, syarikat yang mengeluarkan stoking kalimah Allah itu telah memohon maaf dan menyatakan kekesalan atas insiden itu. Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh bagaimanapun berkata, KK Mart perlu memasang kain rentang di semua 881 kedainya di seluruh negara untuk memohon maaf atas penjualan stoking itu dan mengecam boikot yang lebih kuat jika ia gagal mematuhinya. Beliau juga berkata permohonan maaf daripada KK Mart tidak mampu menutup buku mengenai perkara itu dan tindakan tegas diperlukan untuk menjadi pengajaran kepada orang lain. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Muhammad Naim Mokhtar akan memfailkan permohonan mahkamah untuk penghakiman ingkar pembelaan terhadap penulis blog kontroversi Papa Gomo. Ia kerana Papa Gomo atau nama sebenarnya Wan Muhammad Azri Wan Deris masih belum memfailkan sebarang kehadiran di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur berikutan saman sivil yang difailkan pada 19 Oktober tahun lepas. Peguam kepada Naim Akberdin Abdul Kadir yang dihubungi hari ini mengesahkan mereka akan memfailkan permohonan JID yang boleh menyebabkan Papa Gomo diperintahkan membayar ganti rugi am, teladan, teruk dan punitif yang akan ditentukan oleh Mahkamah Sivil. Pada mulanya, peguam itu berkata mereka memfailkan penghakiman ingkar kehadiran terhadap Azri tetapi Pesuruhjaya Kehakiman menasihatkan mereka untuk memfailkan permohonan untuk penghakiman atas keingkaran pembelaan. Naim yang merupakan bekas ketua hakim syariah menyaman Azri berhubung satu hantaran Facebook. Plaintif mendakwa bahawa catatan defendant termasuk klip TikTok 6 minit 41 saat yang menyentuh ahli parlimen DAP Howard Lee yang memetik ayat Al-Quran. Naim mendakwa hantaran itu menggambarkan dia bersekongkol dengan DAP untuk kepentingan peribadinya sambil mengenepikan kepentingan masyarakat Islam. Lebih 300 penduduk di tiga kampung di Pasir Tumbuh Kota Baru tidak dapat menyimpan rasa kecewa terhadap pengurusan air Kelantan Sendirian Berhad AKSB yang didakwa tidak berubah walaupun tarif air sudah dinaikkan kepada 23 sen berbanding 22 sen di negeri-negeri lain di Semenanjung. Lebih mengecewakan, masalah bekalan air semakin teruk sejak beberapa minggu sebelum Ramadan menyukarkan penduduk melakukan aktiviti harian termasuk memasak dan membasuh pakaian. Malah ada terpaksa yang membina telaga tiup di kediaman masing-masing dan terpaksa mengeluarkan kos mencecah ribuan ringgit. Menurut bernama, penduduk di sana sudah penat membuat aduan kepada AKSB kerana ia bukan hanya tidak menyelesaikan masalah, malah terpaksa menelan jawapan yang pahit untuk diterima. Penghulu Kampung Limbat, Bukhari Daud berkata, masalah ketiadaan air atau terputus bekalan bukan perkara baharu. Bahkan sudah berlanjutan sejak sekian lama dan seharusnya telah lama dapat ditangani. Seorang penduduk, Adnan Ahmad, 52 tahun, berkata AKSB dilihat berada dalam zon selesa kerana ia satu-satunya syarikat pengurusan air yang beroperasi di Kelantan tanpa persaingan daripada mana-mana syarikat lain. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV.
NetStat Malaysia menjangkau informasi, mengora inspirasi. Saya Mira Kila, Assalamualaikum dan salam sejahtera.